cari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience. Lantik penasihat lagi, 69 ahli kabinet tak mampu. Nasihat ke? Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP Datuk Seri Alexander Nantalingi disindir oleh beberapa ahli Parlimen Pakatan Harapan supaya melantik penasihat kerana beliau tidak kompeten dalam mengawal harga barang yang mencanak naik. Tiba-tiba Perdana Menteri Keluarga 69 Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob pula yang akan menerima seorang lagi penasihat khas. Difahamkan individu ini akan bertanggungjawab menasihati beliau dalam bidang kesihatan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-Tugas Khas Datuk Dr. Abdul Latif Ahmad berkata penasihat khas itu kini sedang dalam proses lantikan. Penasihat yang dilantik ini dalam kalangan mereka yang mempunyai jaringan hubungan, pengalaman dan kepakaran dalam hal berkaitan dengan skop tugas mereka yang boleh memberi faedah kepada usaha pembangunan negara selari dengan konsep keluarga Malaysia, katanya dalam jawapan bertulis di Dewan Rakyat. Menurut beliau, anggaran kos bulanan keseluruhan bagi setiap pejabat penasihat khas yang dilantik termasuk kos pegawai di pejabat itu adalah RM50,000. Kos ini termasuk bayaran gaji dan emolumen penasihat khas serta pegawai yang dilantik bagi menguruskan hal ehwal dasar dan operasi di pejabat itu, tegasnya. Beliau menjelaskan perkara itu bagi menjawab soalan Ahli Parlimen Pejuang Kubang Pasu Datuk Amiruddin Hamzah. Sebelum ini, beberapa pemimpin UMNO pelbagai peringkat telah dilantik sebagai penasihat khas. Antaranya termasuk Ahli Parlimen Pengkerang yang juga Ahli Majlis Setinggi UMNO Datuk Sri Azalina Osman Said dilantik sebagai penasihat khas Perdana Menteri Undang-Undang dan Hak Asasi Manusia. Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Kedah Datuk Sri Jamil Khair Baharum dilantik sebagai penasihat khas Perdana Menteri Agama. Ketua Penerangan UMNO Syahrul Hamdan dilantik sebagai pengarah ekonomi di Pejabat Perdana Menteri boleh dikira macam penasihat juga. Sebelum ini, bekas Timbalan Menteri Kerja Raya Datuk Rosnah Abdul Rashid Shirlin dilantik sebagai penasihat khas Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin. Dua individu lain ialah Mistra Stevens Timpalan dan Datuk Muhammad Irwan Zulkifli yang juga merupakan penasihat khas Menteri Kesihatan. Ramainya bilangan penasihat khas, khususnya penasihat kesihatan itu hanya menunjukkan satu hakikat sahaja. Kabinet Keluarga 69 tidak berupaya untuk menjadi penasihat kepada Perdana Menteri berhubung kucalana yang berlaku dalam kepimpinan kerajaan sekarang yang setiap parti gabungannya bercakaran di luar tetapi masih kebulur untuk memegang jawatan dalam kabinet. Kasihan Perdana Menteri Malaysia, mungkin beliau satu-satunya Perdana Menteri di dunia yang terpaksa bergantung kepada penasihat-penasihat khas kerana tidak mempercayai komitmen ahli kabinetnya sendiri. Malah menurut kata bekas Perdana Menteri Tebu Atap, Tan Sri Mahyidin Mat Yassin, beliau terpaksa menyokong Ismail Sabri sebab mahu menghalang Pakatan Harapan dengan sokongan kumpulan kleptokrat menjadi kerajaan, kononnya. Dengan itu, Bersatu dan parti komponen PN terus berada dalam kerajaan untuk meneruskan usaha memulihkan negara sehinggalah tiba suatu masa pilihan raya dapat diadakan dengan selamat dan mandat dikembalikan semula kepada rakyat untuk memilih kerajaan baru, katanya. Pada pilihan raya negeri Melaka yang baru berlalu, Bersatu dan PAS membentuk gabungan Mentang Barisan Nasional. Rakyat tolong jangan menangis kerana harga barangan yang mencanak naik atau wang dibazirkan untuk menyara kehidupan para pemimpin UMNO. Jika kalian menginsafi bahawa ini bukan caranya negara harus ditadbir, kalian masih ada peluang untuk merubahnya. Dalam sistem demokrasi, kuasa di tangan kalian untuk menyatakannya di kertas undi, bukan menerusi rampasan kuasa.